like a small boat on the ocean, sending big waves into motion, like how a single word can make a heart open. I might only have one match, but I can make an explosion. And all those things I didn't say were wrecking balls inside my brain. I will scream loud tonight. Can you hear my voice this time? This is my fight song. Take back my life song. Prove I'm alright song. My power's turned on. Stop it right now. I'll be strong. I'll play my fight song. And I don't really care if nobody else believes, 'cause I've still got a lot of fight left in me. Losing friends and I'm chasing sleep. Everybody's worried about me. In too deep, say I'm in too deep. In too deep. And it's been 2 years, I miss my home. But there's a fire burning in my bones. Still believe, yeah, I still believe. And all those things I didn't say, wrecking balls inside my brain. I was screaming. Dhabitah, ingat tak lagi masa Asia Darwin Cup hari tu? Ya, bah, kita ingat. Terjunan pertama teruk, yang kedua pun teruk. Kita perlukan skor 8 ke atas kalau nak layak ke Olimpik. Masa kita nak naik platform untuk dive yang terakhir tu kan, ramai orang sangka kan yang Dhabitah macam putus asa. Masa tu memang kecewa. Dhabitah cuma fikir nak habiskan dive dan terus balik. Tapi bila Dhabitah teringat kat semua yang sokong Dhabitah, dan sejak Dhabitah menang anugerah Puteri MSSM Milo, Dhabitah nekat dan bersemangat untuk bekerja keras supaya tak menghapakan Baba dan Mama. Kami bangga dengan pencapaian Dhabitah dan seluruh negara memberi sokongan pada Dhabitah. Disebabkan azam dan sikap tidak putus asa Dhabitah, Dhabitah telah berjaya buktikan kepada semua yang Dhabitah mampu. Dan sekarang, kita akan ke Rio.